datang ke Dunia Firas. So hari ni kita nak buat apa? Kita nak casting lah, nak mancing. Kita nak mancing juga. Yang ni tenggala kan, tajuk, bulu, apa? Akat. So kita nak mancing pula. Okay. So kawan-kawan mana yang dah subscribe tu, terima kasih. Terima kasih sebab dah subscribe saya. So kawan mana yang belum, bolehlah support saya kan. Tolong subscribe. Okay, jom. Alhamdulillah, tadi saya tak ambil video, tapi saya dapat ikan. Turun naik atas sekejap. Alhamdulillah, dapat seekor. Rahmat hujan ni. Alhamdulillah, dapat seekor. First time dapat, pakai casting. Tak dapat. Kat dulu. Nanti putus. Ya, bawa turun bawah. Nanti bang, nanti putus. Besar geng. Geng, dapat keli. Alhamdulillah geng. Berat. Dua, tiga. Alhamdulillah. Pakai umpan udang. Alhamdulillah. Dapat keli. Besar. Nak. Memang seronok. Pakai mata bom. Pakai mata bom. Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah kan. Dapat keli besar. Dapat besar. Tak pernah dapat ni. First time dapat. Alhamdulillah. Mantap coy. So tadi saya dapat satu haruan, satu keli. Alhamdulillah. Mantap coy. So sampai sini je lah video kita. So semoga semua terhibur lah apa yang saya buat ni lah kan. Okay, jangan lupa subscribe, like, comment and share. Bye bye. Assalamualaikum.